Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil aghyar wa miftahil babil yasar sayyidina wa maulana Muhammad al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabihi al-akhyar adada ni'amillah wa ifdalih. Okey, ini bonus episode bagi episod kejadian Siti Hawa yang episod 3 tu. Jadi ni bonus episode lah. Sebab bagi episod tersebut kan kita ada cerita tentang kejadian Siti Hawa, kemudian dijadikan daripada Nabi Adam. Nabi Adam berkahwin dengan Siti Hawa. Kita ada cerita juga pasal ada bab-bab pasal rumah tangga, perkahwinan kan, nak kahwin semua. Jadi I feel like maybe why not I elaborate a bit. Bukan elaborate lah, maybe more like share my 2 cents lah about the subject of marriage lah, getting married and all. And I am not a marriage counsellor so ini bukan macam marriage counsellor ke ada license, tak ada. Ini just sharing je kan. Since kita talk about Siti Hawa dengan Nabi Adam, so why not we elaborate a bit lah kan, kita cerita sikit. So as you all can see dekat screen, surah Ar-Rum ayat 21, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, ba'da a'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul azim. Surah Ar-Rum ayat 21. Di antara tanda-tanda kekuasaannya, iaitu kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala, ialah dia menciptakan untukmu, untuk kita ni anak-anak Adam, pasangan dari jenismu sendiri. Pasangan dari jenismu sendiri, daripada jenis manusia kan. Allah Subhanahu Wa Taala jadikan Nabi Adam, seperti mana yang kalau semua yang belum tengok tu, episod 3 boleh tengok lah, kita ada elaborate kan daripada episod 1 sampai episod 3 tu, cerita-cerita Nabi Adam kan, dia punya sequence tu semua. Jadi yang episod 3 tu kan, dia punya main episode tu kan kejadian Siti Hawa. Allah jadikan Siti Hawa ni untuk Nabi Adam, sebab Nabi Adam kesunyian kan, keseorangan diri. Allah jadikan pasangan untuk Nabi Adam itu, iaitu Siti Hawa, daripada jenis manusia. Kalau Allah Ta'ala kahwinkan, contohlah Nabi Adam ni dengan kalangan jin, bukan manusia tau. Maksudnya Siti Hawa ni kita fardu takdirkan lah, yang Siti Hawa tak ada. Kemudian Nabi Adam ni kahwin dengan golongan jin, apa-apalah jenis jin kan, tak serasi, tak compatible. Sebab jin tu daripada api, manusia tu daripada tanah, betul tak? Atau daripada jenis haiwan, lagilah kan, macam kalau kita pun rasa macam geli kan, the thought of a human dengan animal. Ada terms je kan, orang sakit yang akan ada penyakit mental ke psikologi yang diorang akan bersama dengan binatang semua, na'udzubillah min dzalik, kita seek refuge from that kind of penyakit. So dengan sesama kita, jenis kita sendiri, seperti kata Imam Ibn Kathir lah, kalau kita ni masing-masing pasangan tu berlainan jenis, niscaya kita akan rasa takut, betul tak? Jadi lepas tu Allah Ta'ala berfirman supaya kamu cenderung dan merasa tenteram kepadanya. Jadi Allah Ta'ala jadikan Siti Hawa itu daripada tulang rusuk Nabi Adam, seperti mana kita sebut kat episod 3 yang main episod tu, supaya kita rasa supaya litaskunu ilaiha, cenderung, rasa tenteram, we find rest in her and she find rest in us lah, vice versa lah, it works two ways kan. Jadi kata Imam Ibn Kathir, selanjutnya di antara kesempurnaan kasih sayang Allah terhadap manusia adalah bahawa Allah menjadikan pasangan mereka dari jenis mereka sendiri. Itu menunjukkan kasih sayang Allah. Allah menciptakan pada masing-masing pasangan, menciptakan pada masing-masing pasangan itu rasa cinta dan kasih sayang, iaitu wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah, dan dijadikannya di antaramu, iaitu antara suami isteri, rasa kasih dan sayang. Sebab Nabi Adam sayang dengan Siti Hawa kan. Yang kita kalau ada banyak sangat kita cerita sikit tentang dia punya the gist of the episode 3 tu lah. So kalau korang minat betul tu kan, jangan terlepas peluang ni lah, pergi tengok lah kan. Boleh tengok kat kita punya playlist siri Nabi Adam tu, boleh cari kejadiannya Siti Hawa episod 3 tu, boleh tengok full tentang Nabi Adam tu kan, ketika melihat Siti Hawa tu, dia dah sayang, sangkin cinta, sangat-sangat affection tu, love, true love kira, love at first sight. Oh my goodness, subhanallah kan. Jadi kemudian lanjutnya dalam tafsir Ibn Kathir itu,
Kerana tidaklah seorang lelaki itu mempersunting seorang wanita, iaitu tidaklah seorang lelaki itu nak berkahwin lah, nak merisik, nak ask for her hand, betul tak? Melainkan kerana pertama, rasa cinta dan kasih sayang yang terbukti dengan lahirnya anak dari rahim isterinya. Itu yang pertama. Cintalah, kasih sayang kan. Love at first sight ke kan. Tengok je dah jatuh cinta kan. We cannot deny that lah. We look at her, wah, I think I fall in love. Kan? Kita ta'aruf, kemudian kita get to know her more. Dan ta'aruf ni to introduction atau to get to know our spouse, our future spouse lah, there must be etiquette kena ada cara-caranya, tak boleh berdua-duaan kan, mesti yang terbaik lah, the ideal is to follow what Islam has already stipulate lah. Kalau itu you guys boleh mungkin refer dekat video-video ke YouTube lain tentang etiquette in Islam, how to ta'aruf, how to get to know our spouse for the intention of getting married lah. That is of course the foundation, intention of getting married. Tapi caranya the steps required tu kita kena adhere lah to the Islamic punya rulings kan, yang do's and don'ts kita kena ikut kan. Everything kat dalam muka bumi ni semua ada law, betul tak? Kita kalau litter kena fine, betul tak? Kita tahu tak boleh litter tak boleh campak. Orang tak nampak pun kita tak boleh nak campak kan. Orang tak nampak tau, kita nak litter pun kita takut. Sebab takut apa, nanti mungkin ada orang spy ke apa ada environment punya officer ke apa tengah tengok sekali, what you doing, you litter, okay, here you go, kena saman. Kita dah naturally kita rasa takut, kita rasa supervise lah, padahal orang tak nampak pun. Apatah lagi ni Allah Subhanahu Wa Taala, kita nak buat benda yang Allah tak suka, janganlah kan. Jadi okay, nak ta'aruf boleh, no problem, get to know our spouse, bla bla bla, pasal love at first sight, get to know her more. And after that, the intention of getting married. Sebab apa? Kita dah rasa cinta dan kasih sayang. Kemudian kerana compatibility. Betul tak? Beauty lies at the eyes of the beholder. Ni tambah sikit lah kat tengah-tengah tu kan. Kita add on sikit. Tak semua orang yang tengok, macam to me, maybe this person that I meet, this lady that I meet, very beautiful, very pretty. But to others, maybe biasa-biasa je kan. So-so je. So, yeah, of course the beauty. Then after that, compatibility, sesuai ke tak sesuai. Ketiga, agama, akhlak, religion, and of course the moral character of our spouse. For me as a guy, I will speak on the from the point of view of a guy lah kan, of a man lah. Jadi kita we look at the character, the moral character, and her religion jugalah kan. So kalau orang yang ada moral character, insyaAllah dia faham religion. Kalau orang yang tak ada moral character, walaupun dia ada religion, then there's something wrong with the religion punya side lah. Because religion is supposed to make you, is supposed to equip you with good moral character. Rasulullah SAW dalam sebuah hadis tu Nabi SAW menyatakan aku ni diutuskan aku ni diutuskan untuk memperbaiki akhlak, liutammima makarimal akhlak, atau kama qala SAW, atau innama bu'istu liutammima makarimal akhlak, atau kama qala SAW, lebih kurang gitulah hadisnya, iaitu seolah-olah aku ni diutuskan I am sent, I am being a messenger sent to perfect, to sempurnakan, to sempurnakan good character. So good character tu is part of religion lah kan, and so forth lah. Lepas tu kita punya checklist lah kan, this and that. And Nabi SAW kan sebut kahwin tu ada orang kerana rupa kan. Some we want to get married because her beauty, his beauty or her beauty lah kan. Dan hence rasa cinta, kasih sayang because of her beauty ke macam mana sebagainya, physical ke, and also because of her character, and some because of her character. Like I said, beauty lies at the eyes of the beholder, and some is called character, akhlaknya kan, dia punya moral character, her behaviour, her traits, or his or her lah kan, boleh sama lah tu kan, maknanya kita go to that. Some because Nabi SAW kata kerana harta, pangkat dan kedudukan dan sebagainya. Ada yang kerana agama. Jadi pilihlah agama kan, Nabi SAW kata. Tapi ketika Sayyidina Rasulullah SAW, our prophet, married Siti Khadijah, he gets it all. Nabi dapat semua pada Siti Khadijah. Our Lady Khadijah has physical look, Masya Allah, outstanding. Her
her social status within the community also well known, sampai orang-orang like noblemen lah in Makkah also respect her, revered her, macam segan tau. Oh, ni Khadijah, masya-Allah. And her clan her social standing also there lah, kat elite-nya lah, kira dekat kalangan elite. And of course akhlaknya Sayyidah Khadijah, masya-Allah tabarakallah. Kan Rasulullah dapat semua. And Siti Khadijah of course minang Rasulullah, itu cerita lain lah. Kan, tapi maknanya Sayyidina Rasulullah has it all, sallallahu alaihi wasallam. And Rasulullah of course he also has everything. Kan, kira betul-betul compatible lah with each other kan. Subhanallah, they really complement each other. Subhanallah, may we become like that lah. We complement each other kan. Jadi pertama, rasa cinta dan kasih sayang. Kedua sang isteri yang si isteri tu memerlukan nafkah darinya. Tu provide for her. So kita kalau kahwin bukan pasal looks je kan. Kita kahwin okay lah, I love you, you love me. That's it. Tak nak provide financially, tak ada provide spiritually kan. It's not about just that lah kan. What husband and wife consummate the marriage. It's not just consummating the marriage. No, we're talking about higher purpose. Nanti kita akan share sikit lah at the next segment tu. Jadi financially kena provide lah kan. Of course itu nanti boleh lah you guys refer kan dekat tentang bab munakahat tu macam mana tu semua, bab the laws of nak kahwin tu semua kan, dia punya undang-undang. Ketiga, ingin menciptakan rasa cinta di antara mereka berdua. Ingin menciptakan rasa cinta di antara mereka berdua, di antara yang suami isteri itulah, dan lain sebagainya. Selanjutnya Allah berfirman apa? Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang berfikir, for those who contemplate, for those who reflect, for those who think. Ambil iktibar, ambil fikirlah. Jangan kita tak ambil fikir tentang hal ini, sebab perkahwinan itu ada satu perkara yang mulia kan. Dan pada ayat ni lah menunjukkan itu tanda kekuasaan Allah. Allah cakap ini antara tanda-tanda kekuasaannya, iaitu Allah Ta'ala menjadikan manusia tu berpasangan dengan jenis yang sama. Seperti yang saya sebutkan awal tadi lah, bukan daripada jenis yang berbeza. Kalau jenis berbeza jadi masalah, betul tak? Problem. Dapat anak pun nanti half-half. Half man, half beast ke, tak boleh. Allah Ta'ala tu Al-Musawwir, yang paling sempurna dalam penciptaannya. Jadi Allah Ta'ala tu Masya Allah lah kan. Jadi itu antara tanda-tanda kekuasaannya. Jadi niat nak kahwin, ini saya ambil daripada salah satu post lah kat Facebook Ustaz Al-Mukarram Ustaz Iqbal Zain Al-Jauhari hafizahullah Ta'ala, yang mana beliau memetik daripada niat kahwin, niat nikah dan berkahwin tu daripada Imam Habib Ali bin Abu Bakar As-Sakran As-Saqaf rahimahullah Ta'ala, yang mana beliau berkata aku niat dalam pernikahan dan perkahwinan ini kerana ada a few lah. Jadi saya akan kongsi mungkin dalam 10 gitu. Tapi sebelum tu Ustaz Iqbal kaitkan pada hadis Nabi SAW, innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, faman kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi, wa man kana hijratu lidunya yusibuha aw imra'atan yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilaih, atau kama qala SAW, iaitu segala amalan adalah berdasarkan atau tergantung kepada niat, intention. All the deeds that we do, dia based on our intention. It goes back to our intention. Setiap orang hanya mendapat apa yang diniatkan. Justru sesiapa yang penghijrahannya, his migration adalah menuju kepada Allah dan Rasulnya, maka penghijrahannya adalah penghijrahan kepada Allah dan Rasulnya. Sesiapa yang penghijrahannya kerana dunia yang bakal diperolehi atau kerana wanita yang bakal dikahwini, maka penghijrahannya, his or her migration atau ni his migration lah, adalah penghijrahan menuju kepada apa yang diinginnya. Jadi nak kahwin mesti ada niat-niat yang baik. Kita jangan kahwin sebab dia cantik, dia handsome, tak boleh, tak cukup. Mesti ada sebab nak kena kahwin, jangan macam gitu je. Jadi kita nakkan kahwin ni long lasting tau. Jangan jadi macam produk-produk zaman sekarang semua tak long lasting kan. Contohlah kan, semua barang semua temporary, tak sampai berapa bulan jahanam.
Sampai tak sampai berapa tahun nak kena tukar, nak kena beli baru. Tak long lasting, tak durable. Kita nak kita punya marriage tu bukan marriage macam barang-barang sekarang lah. Made in mana, tak nak. Kita nak barang yang long lasting, yang durable punya. Kan? Dan dengan taufik dan izin Allah dan niat-niat yang baik yang kita pasangkan ni, sebelum kita nak berkahwin dengan pasangan kita, mudah-mudahan jadi sebab Allah Ta'ala pelihara kita punya perkahwinan. Sebab kita ada niat. Kan? Kita nak kahwin ni ada niat. Bukan saja kerana dia cantik, dia handsome, dia kaya, dia popular, dia ada banyak follower, dia banyak following. Berbagai tak ada. Jadi dia niat dia apa? Pertama, cinta kepada Allah. Seperti mana kata Imam Habib Ali bin Abu Bakar Saqaf, iaitu aku niat di dalam pernikahan dan perkahwinan ini kerana apa? Pertama, cinta kepada Allah. Itu pertama, tunjak segala semua niat, cinta kepada Allah. I love you, I want to marry you for the sake of Allah. Kedua, berusaha meramaikan anak untuk mengekalkan makhluk manusia di muka bumi Allah Ta'ala. Kita niat untuk meramaikan anak. Niat dululah kan, niat dulu. Mudah-mudahan Allah Ta'ala memurahkan rezeki kita kan. Niat dulu. Ketiga apa? Cinta kepada Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa baraka wasallam. Serta banyakkan kebanggaannya sebagaimana sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, berkahwinlah kamu serta perbanyakkan keturunan. Kerana sesungguhnya aku bangga dengan banyaknya kamu dari umat yang terdahulu. Niat kerana itu. Kerana nak banyakkan umat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian, aku berniat berkahwin dan apa sahaja yang berkaitan dengannya dari perkataan dan perbuatan agar mendapat barakah daripada doa anak yang soleh. Itu dia. Jadi kalau kita ni niat macam itu, kita tak kala dapat anak, kita akan usahakan untuk menjadikan anak kita daripada golongan orang-orang yang solihin was solihat. Kalau lelaki, solihin, perempuan solihat lah. Dan kita didiknya, kita tarbiyahkannya. Dan madrasatul ula, madrasah yang pertama, sekolah yang pertama, the first school for our children is our mother. From the womb. Tak kala isteri kita ni mengandung anak kita, kita doa, isteri kita lagilah nak kena doa. Lagi baca Quran. Make sure dalam perut dia dah baca Quran. Dah bayi dalam perut tu dah terbiasa dengan rohani. Kerohanian maknanya isteri kita tu dengan zikrullah, dengan spiritual tu lah. Jadi bayi tu dah terbiasa. Sebab dia tu kan ada macam interaction dengan mother tu kan, dia ada macam influence atau apa. Banyak lah kan, kalau dalam sains pun ada sebut lah kan, macam kita jangan sedih-sedih, kalau kita sedih nanti baby kita sedih kan, macam itulah agaknya. Jadi maksudnya tu kalau kita baca Quran, dia dah terbiasa dengan Al-Quranul Karim kan. Kalau terbiasa kan, selawat kan, jadikan selawat sebagai zikir kita. Jangan kita nyanyi lagu I Love You Like a Love Song Selena Gomez pula time. Maknanya kita selawat lah. Kalau kita selawat jadi baik, tu terbiasa dengan selawat, maknanya dah terdedah dengan bunyi-bunyian yang baik-baik kan, yang dapat mencorak membentuknya. Pasal dalam kita ni daripada bayi tau, budak tu maknanya belum dia dilahirkan, kita dah terbiasakan dengan apa, selawat, zikrullah, Al-Quran dan sebagainya lah kan. Jadi supaya dah besar, anak-anak ini akan mendoakan kita. Nabi SAW kata, Iza mata ibni Adam apabila matinya Adam, terputus amalannya si anak Adam itu kecuali 3 perkara. Dan salah satu daripada 3 perkara itu adalah doa anak yang soleh. Anak kita yang soleh dan solehat, doa kita ketika kita sudah meninggal dunia, kita dapat bahagian tau. Itu sebab kalau kita berkahwin, dapat anak yang soleh, pula anak-anak kita soleh dan solehat, dia doakan kita punya amalan tak putus. Terus rahmat tu mencurah-curah. Amalan kita mengakulah, kita dekat muka bumi ni, apalah amalan kita sangat, subhanallah, banyak cacat cela, banyak aib. Yang wajib tu lah mungkin kita dapat sempurnakan, yang sunnah-sunnah pun kadang-kadang buat, kalau tak buat tak dapat nak gunakan sebagai amalan untuk menampung kekurangan kita. Jadi kita berharaplah dengan kita ada anak-anak yang soleh, anak-anak yang pious, yang solihat, mendoakan kita, baca Quran, sedekah kat kita, sedekah kat masjid, niatkan kita kan. Jadi kat alam kubur kita selamat. Kita nakkan keselamatan dunia akhirat. Bukan dunia je selamat, dunia je happy, kat akhirat gelap, akhirat sunyi, wahsyah. Tak nak. Kita nak unsun, kita nakkan kerasa berjinak-jinak dalam kubur, mendapat bahagian Allah Ta'ala dengan kiriman-kiriman daripada anak-anak kita.
dan sebagainya. Jadi kemudian apa? Meminta syafaat dari anak yang mati. Meminta syafaat dari anak yang mati kecil jika anak itu mati sebelumku. Jadi itu kan ada hadis tentang anak yang kalau apa? Yang mati kecil kan. Jadi anak itu dapat beri syafaat lah kepada kedua orang tuanya. Ya, kita niat-niat yang sedemikian lah. Dan kemudian aku niat berkahwin ni agar terhindar dari godaan syaitan. Sebenarnya pada episod yang main episod dia yang episod 3 tu kan, Siti Hawa tu, yang mana saya menyatakan syaitan tu dia fed up lah, dia boring. Kalau kita dah kahwin dia boring sebab dia tak dapat nak menjerumuskan kita, dia tak dapat nak influence atau seduce kita ni untuk melakukan dosa zina, dosa fornication tu dia kira dah give up, dah tak boleh. Sebab kita dah ada wife kita, halal. Kita dah boleh buat apa-apa, kita boleh consummate kan the marriage, kita consummate the consummation in the lawful, halal. Jadi dia dah kata, lama dia ni aku dah tak boleh. Ni dosa ni aku dah tak boleh buat apa-apa dengan dia lagi dah. Aku dah kira dah lost lah. Padahal dosa zina tu dosa besar. Banyak orang syaitan tu, pandangan manusia tu adalah apa? Yang mana saya sebutkan dekat main episode, boleh tengok lah. Tu ada cerita-cerita kan. Nanti ulang-ulang kat situ juga kan. Jadi boleh tengok yang main episode lah, episode 3. Tentang kejadian Siti Hawa tu. Jadi terhindar. Kita nak minta agar terpelihara daripada godaan syaitan. Agar tidak jatuh kepada zina. Na'udzubillah min dzalik. Ketujuh, memecahkan keinginan yang sangat kuat. Kelapan, menghindarkan malapetaka yang menimpa. Kesembilan, memejam mata dari segala yang diharamkan. Kerana kita dah ada isteri kita. Melihat pada yang wanita yang ajnabi itu dengan syahwat, dosa. Bahkan pada bulan puasa tu, nazara bi syahwat. Kita lihat pada perkara-perkara lah yang akan membangkitkan syahwat. Kalau ni khususnya kita katakan tengok kepada kita punya opposite sex. Timbul syahwat, timbul keinginan. Itu dah mengurangkan pahala puasa kita tau. Dia tidak membatalkan puasa lah, tapi dia mengurangkan pahala. Jadi kalau kita dah ada isteri tu, maknanya kita, itu salah satulah contoh nak kasi faham kan. Jadi kalau kita dah isteri, dalam Ramadan ke luar Ramadan ke, kita isteri kita kan. Jadi tak payah tengok orang lain, perempuan lain semua kita tak payah, kita dah tutup mata. Melainkan kalau kita ni, tak mau cakap lah Jadi kita dah ada isteri kita, jadi kita loyal dengan isteri kita, loyal dengan husband kita, kita tidak terdorong, tidak terbangkit keinginan yang jahat. Melihat dengan pandangan yang jahat, dengan pandangan yang syahwat, pandangan lust dan semua tu, na'udzubillah. Pasal kita ada wife kita yang halal untuk kita. Dan kita niat agar menjaga dan menjaga, aku berniat menjaga kemaluanku dari perbuatan keji. Perbuatan keji iaitu apa? Berzina dan sebagainya lah. Liwat, zina, na'udzubillah min dzalik. Pelihara daripada hal yang. Kemudian aku berniat, aku tambah lagi satu lah. Aku berniat berkahwin ni untuk apa? Menenangkan diri dengan menggembirakan isteri di dalam pergaulan dengannya. Okey, lagi satu kita tambah. Dan aku berniat berkahwin ni untuk mententeramkan hati dari perkara yang berkaitan dengan dapur, memasak, mengemas, menyapu, menghamparkan tikar, membasuh pinggan, mangkuk serta menyediakan keperluan hidup. Jadi kita ni kalau ada suami isteri, sama-samalah kita berganding bau kan. Maknanya sama-samalah kita ni menyempurnakan rumah tangga kita kan, makan minum, masak, pakai dan sebagainya, sakit ke apa, kita tengok each other lah, kita take care of each other kan. Kalau kita betul-betul profess our love, our sincere love, that's why lah, go back to the first niat, I love you for the sake of Allah. So kalau I love you for the sake of Allah, I take you for I hold in the trust the trust that Allah Ta'ala has, the trust that Allah Ta'ala has entrusted me lah to take care of you, to provide for you. So I would of course look after you lah kan, with the best of my capability kan, dan sebagainya. Jadi begitu. Itu niat-niat yang baik lah kan, untuk kita ni pasang sebelum kita ni berumah tangga. Kemudian dah kahwin. Kalau kahwin tu biasalah, mana rumah tangga yang tak ada pergolakan kan. Sedangkan lidah lagi tergigit. Lagu P. Ramlee kan, lagu arwah P. Ramlee. Sedangkan lidah lagi tergigit, apatah lagi rumah tangga kan. Semua mesti ada problem lah kan. Tapi jangan kita ni take it to the heart lah kan. Sampai merajuk, sampai seminggu, sampai sebulan, problem lah kan. Jadi kita try to leraikan masalah tu secepat mungkin. Jangan marah-marah sangat lah. Kan? Jangan marah-marah sangat. Melainkan kalau perkara yang mungkar, vices, itu semua kena cakap lah. Kan? Jadi kalau perkara-perkara yang sikit-sikit kan, yang kalau yelah minor issues kan, apa orang kata,
rewel atau her antics or his antics lah gitu. Before we get married to him or her, we already know kan, or he or she we might have known lah kan, more or less the clues were there, and we still accept he or she for who they are kan. So kan, for better or worse lah, that's why lah, for better or worse kan, or the vows of marriage kan. So sama juga kita lah, for better or worse kan, kita niat sampai ke jannah lah. Itu yang kita punya niat, nak berkahwin tu sampai ke jannah. Dan kemudian adakan bi'ah Muhammadiyah. Kita create the environment of Rasulullah SAW in our marriage, which means apa, kita husband and wife kan, adakan solat berjemaah. Itu salah satulah, to have that environment. Kita kan kadang-kadang macam-macam environment kan, team atau team ke environment ke, nak ikut dia tu, nak ikut dia ni, ikut konsep ni, ikut konsep tu, macam-macam konsep lah zaman sekarang kan. Jadi kita ambil konsep Sayyidina Rasul SAW, konsepnya para sahabatnya semua, macam mana dia dia marriage life lah, and their house, macam mana how dia orang hiaskan rumah mereka tu dengan environment tu lah, dia punya environment tu yang penuh dengan rahmat, kasih sayang, barakah tu, macam mana. Jadi antaranya tu adalah, kalau kita contoh ada extra room kan, empty room, kita jadikan room tu jadi musollah kita, mihrab kita. Jadi room tu kita jadikan macam masjid lah gitu, like a mosque. Kita adakan karpet kan, tak apa, spend a bit lah, no problem. Ini yang untuk kita spend kan, kita spend kat situ, adakan sejadah, prayer mat kan, 2-3 macam mana. Nak beli mahal, beli 1-2 lah, kita beli yang bagus-bagus punya mahal kan, no problem, beli, pakai untuk kita solat jemaah dengan wife kita. Kalau ada anak-anak, insyaAllah dengan anak kita. Lepas tu adakan Al-Quran kan, ada Al-Quran 1-2 ke apa, ada shelves lah. Al-Quran taruh yang paling tinggi, yang the top shelf Al-Quran lah kan. Itu dia punya tertib dia lah, dia tertib tu kan. Al-Quran top shelves. Lepas tu kita adalah kitab hadis, contoh kitab Fadail A'mal ke kan, kitab Imam Al-Haddad, Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, macam nasihat agama, wasiat iman. Cari, kalau yang terbiasa dengan English, cari English translation. Kitab Imam Ghazali, Beginning of Guidance, Bidayatul Hidayah ke apa. Atau kitab-kitab hadis. Ya, ini jangan yang ambil yang macam hadis 40 lah, Imam Nawawi, simple-simple punya lah dengan dia punya commentary kan. Jangan daripada yang apa ni orang kata mu'tabar punya syarah lah, syarah yang diperakui lah. Jadi kita ambil, jadi kita baca dengan wife kita tau kan. Jadi kita ada apa, kitab-kitab agama kan, buku apa, kisah-kisah Nabi, Rasul ke sebagainya, kisah-kisah para solihin, the story of the pious dan sebagainya, supaya kita ni boleh baca. Kita ada once a week ke apa, kita ada macam usrah lah gitu, like a gathering like a spiritual, bukan gathering lah, more like retreat spiritual retreat gitu, tapi more like us lah, husband and wife kan. Kita the husband maybe, kalau ada kita Fadail A'mal kan, yang Maulana Syekh Zakaria alaihi rahmatullah, boleh baca, atau Imam Haddad punya kitab baca kan, untuk kita ni memperingati antara satu sama lain. Solat jemaah jangan tinggal husband and wife. Sebab kita ni kan zaman sekarang semua kita sibuk, betul tak? Sibuk, balik dah petang, mana kadang-kadang kita nak pergi masjid, kelang kabut, dan isteri kita pun mungkin tak boleh make it dan sebagainya. Jadi kita kat rumah maghrib jemaah kan. Tapi suami jadi imam lah, isteri tak boleh jadi imam. Tak boleh ganti-ganti lah. Obviously lah kan. Maknanya the husband become the imam untuk solat, pimpin isteri untuk solat in congregation. Kemudian yang husband, yang kita ni lelaki, hafal a few doa from Rasulullah SAW. Kita recite doa after pray, jangan kita Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi, that's it, disperse kan. Kita ada doa sikit, wirid sikit sebagainya kan. Doa yang ni lah untuk kita rumah tangga. Dan lepas tu doa dengan our own our own language lah, doa-doa yang baik. Sebab doa ni kan dapat mengubahkan la yaruddul qada illa doa, tidak menolak satu qada, satu bala dan sebagainya, melainkan doa. Doa tu subhanallah is the silahul mu'minin, is a weapon, seolah-olah ini weapon lah for the believers. Sebab doa tu masya-Allah, as faith can move mountain, and so is doa. Doa can has a strong effect lah, is our tali tau, our relationship with Allah Ta'ala. Doa tu mukhul ibadah, dia adalah
intinya ibadah, doa. Jadi doa kan. Doa, lepas tu ada kalau seminggu sekali tadarus Quran kan. Kita sama-sama husband and wife mungkin pergi kelas agama, satu-satu kelas agama lah once a week. Lepas tu kita revise kat rumah kan. Balik tanya dengan kita punya wife, what have you learned today at ustaz atau ustazah punya kelas? Oh, I learned that ini. Oh, okay. What have you learned my hubby? My B ke apa-apalah kan. Dia apa pet name apa pet apa-apalah kan. Jadi tanya ini okey, kita share sama-sama ini, kita remind each other lah kan. Dan memang kita sama-sama mukmin ni kita nak kena remind each other. Apatah lagi dengan husband and wife, kenalah remind each other kan. Kita remind dengan orang bukan main dahsyat. Dengan orang ni, you brother gini-gini. Tapi dengan kita punya wife, dengan kita, especially kita lah lelaki kan. Dengan wife kita tak nak remind ke, tak nak nasihat ke, tak nak apa ke. So start with the nearest one, our family member dulu kan. Kalau kita belum kahwin, of course dengan our parents, dengan our brothers and siblings. Kalau kita dah kahwin, our isteri lah obviously. Kalau kita dah ada anak, dengan anak-anak kita kan nak kena tengok-tengok. So everybody have their role to play. Husband have the role to play, the wife also have the role to play. So it takes two to tango lah. Jangan kita selfish kan. Kita tahu kita punya role, kita play that role lah. Kan? Dan sebagainya. Jadi ada kan bi'ah Muhammadiyah as I mentioned just now. The environment of Rasulullah SAW. Mudah-mudahan may the blessings of Allah shower upon us. Our marriage life, our child's life, kalau dah ada anak dan sebagainya. Jadi, kita ni dapat merasakan ketenangan tu. Itu yang kita nak adakan tu. Mawaddah, sakinah, warahmah. Itu yang kita nak. So, kalau kita, mudah-mudahan lah. Kita cakap mudah-mudahan dengan kita, effort kita yang kita buat untuk ni semua kan. Dengan apa, solat jemaah. Kan? Solat jemaah tu dapat menguatkan juga kita punya hubungan kita lah antara suami isteri kan. Menguatkan jugalah. Dan menuntut ilmu sama-sama kan. Kalau tak boleh once a week pun, once a month pun jadilah. Tapi paling sebaiknya once a week lah kita cari kelas. Online kelas pun okay, no problem lah, bas. Jadi kita adakan macam itu. Mudah-mudahan dengan effort yang kita letak ni dan niat-niat yang baik yang kita dah tanamkan, Allah Ta'ala tu maha melihat. Allah Ta'ala tu maha mengetahui apa yang ada dalam isi hati kita. Kalau kita dah exercise kita punya effort ni semua, mudah-mudahan Allah Ta'ala kekalkan kita punya rumah tangga. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menjadikan anak-anak kita, zuriat kita, keturunan orang-orang yang salihin wa salihat yang dapat berbakti untuk agamanya Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi kebanggaan Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam juga kebanggaan kita mak bapak lah. Jadi contoh, menjadi contoh, dan bukan untuk kita banggakan, untuk kita sombong lah maknanya, tidak. Tapi sebagai ini, Masya Allah, ini untuk kau ya Allah. So whatever goodness that they have done is we intend it for you ya Allah, for your pleasure in dunia wal akhirah lah. So macam gitulah kan. Jadi jangan jauh daripada alim ulama, jangan jauh daripada orang-orang soleh dan solihat, dekat dengan dorang kan. Sebab dorang ni dekat dengan dia macam berantai tu, it's like a chain. Kita rapat dengan orang soleh rapat dengan orang soleh gitu sampai kepada Sayyidina Rasulullah SAW. Jadi lingkungan tu kita nak, the environment, the positive vibes lah kan, Islamic vibes. Kalau boleh tambah sikit, kalau boleh beli bukhur ke apa no problem, beli ya. Apa ni orang kata, mabakhara lah kan, tempat bakar, the incense tu kan. Wangi-wangi kan sikit rumah kan. Apa, pasang kasidah ke selawat ke apa, whatever that you know. Ke atau Al-Quran ya, bacaan Al-Quran, bacaan lantunan selawat-selawat. Jadi macam best lah gitu kan. Jadi kan semangat tau. Kita nakkan motivation tu lah supaya kita ni ibadah pun subhanallah kita punya pasangan sama-sama kita ni motivated lah. Sama-sama motivated insya-Allah kan. Dan and all those things lah. So that is just pretty much my 2 cents lah. Yang lain-lain tu mungkin of course asatiza, alim-alim ulama tu lagi pakar, lagi mahir. You guys can go ahead listen to dia podcast ke, dia ceramah. And of course I myself also tengah nak dengar juga ni. I myself pun lacking behind banyak benda yang I tak tahu sebenarnya. Masih lagi belajar. Jadi kita ni sama-sama masih nak kena belajar lah. Hidup kita ni tak pernah putus daripada belajar lifelong learning kata orang tu kan. Jadi kita jangan lari daripada alim ulama, kita rapat dengan alim ulama, rapat dengan guru-guru, dengan ustazah, dengan asatizah lah maknanya kan. Kalau dengan muslimah tu ustazah, dengan lelaki tu ustaz dan sebagainya. Supaya kita ni dapat tahu kita punya kekurangan, tahu kita punya keaib diri, kita punya flaws, supaya kita boleh perbaiki.
Dan mudah-mudahan dengan niat-niat yang baik yang kita pasang ni, Allah seperti saya katakan ada ulang-ulang kan, Allah Ta'ala pelihara rumah tangga tu. InsyaAllah. Kan? InsyaAllah. Kita jaga. Dan kita pun dengan hati nak kena sungguh-sungguh jaga rumah tangga kita selama mana kita ni bernapas. Kan? Mudah-mudahan kira yang perpisahan kita adalah apa tau? Perpisahan kita adalah dengan kita ni, nyawa kita ni, ajal kita dah sampai. Itu perpisahan kita. Bukan selain itu lah maknanya. Allah dah sampai takdir Tuhan, kita meninggal dunia, itu perpisahan kita lah. Jumpa lagi perpisahan yang sementara. Kerana kita akan bertemu lagi insya-Allah di jannah dengan rahmat Allah Taala. Jadi lebih kurang gitu pengungsian bagi bonus episod. Ni pun panjang juga bonus episod kan. Moga-moga ada manfaatnya lah dan kalau ada kekurangan daripada pihak saya, itu daripada kelemahan diri saya sendiri, dan yang baik semua datang daripada Allah. Wallahu taala a'la wa alam bissawab.